Okay, assalamualaikum. Kali ni aku tunjukkan Hexta rempit 897-2022. Buka-buka market pagi dia jatuh, biarkan dulu. Dia tunggu isto hijau. Okay, isto hijau 1.520 korang masuk. Tu tengok 3 EMA tu tertip ke atas, korang hold je, tak payah takut. Berarti 3-3 EMA tu tertip ke atas. Tak payah risau. Jangan gelabah beruk. Biarkan je dia sampai petang. Nanti petang kita ambil untung. Alright, get ready. Tengok ada doji ke tak. Okay, doji 1.590 korang keluar. Jadi untung 500 untuk Hexta ni. Agak faham? Assalamualaikum.